Hai, apa khabar semua? Semoga semua sihat sentiasa. Saya Dr. Seth. Hari ini saya ingin buatkan satu video tentang pengendalian makanan secara betul. Sejak belakangan ini, sebab banyak orang telah mengelangani food delivery dan juga perayaan, banyak makanan telah dimasak dan perlu disimpan sebab masa terlalu banyak, dan juga penyimpanannya mungkin ada masalah. Dan juga 2-3 hari yang lalu kawan saya juga minta saya buatkan video tentang pengendalian makanan. Jadi hari ini saya akan cuba mengupaskan cara-cara yang terbaik untuk mengendali makanan secara betul. Sila tengok VR kita. Salam sejahtera semua. Amalan pengendalian makanan yang kurang tepat merupakan punca utama keracunan makanan. Keracunan makanan itu berbahaya dan ia mungkin membawa maut. Kecuaian dalam amalan penyediaan makanan dan kekurangan kesadaran dalam tata cara penyimpanan makanan adalah puncanya. Apakah amalan betul yang perlu kita lakukan? Biar Dr. Seth kongsi dengan kamu semua. Apakah amalan-amalan pengendalian makanan yang tidak betul? Saya boleh cuba bagikan sikit contoh-contohnya. Seperti makanan yang telah disediakan diletak dalam suhu bilik selama 4 jam dan lebih. Itu akan menyebabkan makanan itu rosak atau masakan-masakan yang tidak masak sempurna, atau masakan-masakan yang tidak disimpan dengan rapi dan betul. Ada kala kita masukkan makanan-makanan kami di dalam peti sejuk, simpan bersama dengan makanan mentah. Itu sebenarnya tidak begitu baik. Dan daging atau ayam yang tidak dinyal beku dengan sempurna sebelum kita masak, itu pun akan membawa kuman yang belum mati semasa kita masak tu, dan dia masuk dalam makanan kita. Dan juga makanan-makanan yang tidak dikendali dengan bersih, seperti ulam-ulam atau sayur-sayuran yang tidak dicuci sebelum kita makan. Dan juga makanan-makanan yang disediakan oleh orang yang keracunan makanan atau orang yang sakit. Dan lagi pun makanan yang tidak dipanaskan secara sempurna juga akan menyebabkan masakan itu tidak selamat untuk dimakan. Jadi, apakah cara yang dapat mengendalikan makanan secara betul? Saya akan kongsikan. Ini cara pertama adalah sentiasa jaga kebersihan. Kebersihan itu merujuk kepada tangan kita, sentiasa cuci tangan sebelum mengendalikan makanan. Semasa keluar dari tandas, kita mesti cuci tangan juga. Dan juga alat perkakas yang kita guna untuk masak, untuk menyimpan makanan, mesti sentiasa kekal bersih. Dan juga pastikan semua makanan atau bahan-bahan yang mentah ni patut disimpan dalam bekas yang bersih semasa menyimpan di dalam peti sejuk. Sentiasa masak dengan sempurna, terutama daging, ayam, mestilah dimasak dengan sempurna supaya untuk mencegah daripada bakteria. Dan sentiasa simpan makanan dalam suhu yang berpatutan. Yang penting macam makanan yang telah dimasak dan letak di suhu bilik tidak didapatkan untuk menyimpan lebih daripada 4 jam. Dan pastikan semua makanan seperti ulam tu perlu dibersihkan dengan betul, dan juga sentiasa minum air yang masak, dan air itu patut disimpan dalam bekas yang tertutup. Sentiasa pisahkan bahan mentah dengan bahan yang telah masak semasa simpan. Seperti daging, ayam, makanan laut perlu disimpan dalam peti sejuk berasingan dengan makanan yang sudah masak. Semasa nak potong daging atau ayam yang mentah, kita gunakan papan pemotong yang berbeza dengan memotong makanan yang telah masak.
Dan juga simpankan makanan yang mentah dan makanan yang sudah masak dalam bekas yang berbeza supaya untuk mencegah daripada pencemaran silang. Dan pastikan dapur kita sentiasa bebas daripada serangga atau perosak atau haiwan-haiwan yang akan merosakkan makanan. Makanan-makanan yang telah dimakan separuh dan tinggal di atas meja tidak digalakkan untuk makan balik selepas 4 jam. Dan juga minuman-minuman seperti susu, air buah dan bekas dia sudah dibuka, sila habiskan dalam masa yang ditetapkan, lebih baik kurang daripada 3 hari, walaupun disimpan dalam peti sejuk, sebab itu adalah punca bakteria berbiak ya. Pilihlah makanan yang berkhasiat dan segar. Jangan sekali makan makanan yang tarikh luput dia sudah lepas. Terima kasih sebab meluangkan masa untuk menonton video saya. Sekiranya anda suka video saya, sila subscribe. Terima kasih.